Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul udata milithani yafqahu yang diingati selalu yang berhormat Datuk Haji Omar bin Haji Amin Adun Permatang Berangan yang berusaha Tuan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tasik Gelugok Cik Muhammad Fuad bin Ismail yang dihormati pengusir masjid Keriah Tasik Gelugok tak lupakan sahabat saya Cik Muhammad Nasrul Hisham bin Abdullah yang dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Tasik Gelugok tuan-tuan imam AJK PIBG AJK alumni guru-guru ibu-ibu bapa-bapa tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita berada di dewan yang serba indah dalam suasana yang sangat sejuk. Yang jarang-jarang sekali berlaku di Malaysia. Yang mana malam ni terasa kalau dipejamkan mata seolah-olah berada di luar negara. Tambahan pula ramai yang berkain malam ni. Termasuklah yang bercakap. Jadi banyaklah angin-angin yang masuk tu yang rasa sejuk. Ah. Sehat semua? Alah lama weh Sehat semua? Alhamdulillah. Saya dipahamkan ada yang daripada pukul 3 petang tadi meronta-ronta nak masuk dalam sekolah. Akhirnya dapat dia duduk barisan depan. Kan? Kan? Dan saya sebelum sampai ke sekolah ni terima kasih banyak sahabat saya bawa saya makan cakwe tiau. Tapi bukan telok basuh. Ini nah, yang telur tak basuh tapi okey. <laughs> ha, kan. Saya memang gemar cakue tiau. Ha, jadi alhamdulillah dapat makan. Malam ni kita berhimpun atas satu tajuk Keluarga Sakinah Azam 2017. Kita masuk bulan 2 dah sampai penghujung dah pun sebenarnya tapi masih belum terlambat untuk letakkan azam baru. Ha, sebab azam ni pun Azam ni pun sebenarnya boleh diperbaharui Daripada masa ke semasa Contoh nak kahwin Azam nak kahwin Sekali tiba dah kahwin Takkan habis azam tu? Ada azam lain pula Membahagiakan isteri contoh Jadi bila sebut tentang keluarga Sakinah Apa maksud Sakinah? Semua orang tahu Sakinah ni maksudnya tenteram Tenang Damai tapi ramai orang kadang-kadang walaupun rumahnya besar anak taklah ramai sangat dalam 15 orang isterinya pun taklah banyak cakap tapi tak tenteram. Kejap-kejap nak keluar rumah, kejap-kejap nak keluar rumah. Tenteram dan damai ini tidaklah bergantung kepada senyap atau tidaknya orang dalam rumah. Kadang-kadang isteri itu bising. Memekak ya tetapi dia seronok duduk di rumah ha, sebab orang perempuan memang di rumah hobinya adalah berceramah walaupun tak ada tajuk ha, tu orang perempuan orang lelaki pula perkataan dia memang tak banyak biasa kalau jumpa kawan-kawan dalam mesyuarat macam ni cakap sampai rumah perkataan dah habis Termasuklah ketua muda yang di petua PABG Mahupun yang berhormat Nak-nak <tik> pula dia berucap dekat pentas Bercakap Balik rumah dah habis hmm. tu suami kita jumpa, jumpa orang kawan-kawan dia Dia meriah dia bercakap Tapi balik rumah habis Bila sebut tentang keluarga Sakinah Penting tajuk ni Sebab kita pun tahu Statistik hari ni Satu pasangan bercerai setiap 13 minit Hmm. Sedangkan kita tengok makin banyak ceramah-ceramah motivasi kekeluargaan. Tak kiralah daripada Dr. Fadilah Kamsah ke Ustaz Kazim ke Ustaz Don ke macam-macam dengar tapi makin ramai pula orang mencerai Jadi makna bukan salah penceramah. Bukan salah apa kena tanya balik pada diri kita sendiri. Kalau kita tengok dalam surah Ar-Rum ayat 21 dia menciptakan pasangan-pasangan untukmu dari jenismu sendiri agar kamu cenderung kepadanya dan merasa tenteram kepadanya dan dia menjadikan di antaramu rasa kasih dan sayang. Allah Taala dah jadikan keluarga kita ni kan kita ni suka ke orang tu dah ikut jenis kita dah. Manusia dengan manusia tu jenis lah tu. Tak ada orang dia suka dekat zirafah dah. Ui suka betul aku tengok tapi tu tak ada. Ui suka betul tengok beruk tu. Ui tak ada. Beruk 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 baruk pula tak beruk kan. Ha. Tak ada. Semua suka dengan manusia. Dengan jenis kita. Yang hebat tu Allah Ta'ala jadikan mata kita tak sama. Kalau mata sama, silap-silap, semua lelaki suka kat perempuan yang sama. Tak? Ada orang tu suka perempuan tu walaupun perempuan tu hitam. Lawa botu dia tengok walaupun hitam. Ada orang tu dia pendek. Lelaki tu red. Mau pendek bukan pendek rendah. Rendah. Perempuan tu tinggi sebab perempuan tu suka lelaki yang comel. Mata lain. Ada lelaki tu gomok. Tapi dia suka sebab dia kata comel. Ada. Ada mata beza-beza macam tadi saya lalu tadi saya maafkan dah apa orang ngumpat saya tadi tu saya maafkanlah. saya dengar je orang perempuan ni kalau dia mengumpat terdengar saya lalu dia terdengar tingginya tingginya la ilah Allah tak boleh pula aku ni tinggi kan dia set, set model memang macam tu model punya cakap pak <laughs> kan yang paling kurang ajar tu dalam TV nampak gemuk lagi kurang ajar Ha. Itulah komen pertama orang kalau nampak saya. Dia kata tinggi. Ha. Jadi mata beza-beza. Kak orang lain tak lawa bini kita tu. Tapi kak kita lawa. Contohnya. Ada setengah orang tengok ni lawa tu tak lawa. Tapi ada orang tu Hu, cantik gila. Dia kata. Kan? Yang tadi ada yang cakap. Eh dalam TV nampak tua. Itu ha, tu seorang lagi cakap kan. Ha ni lah tengok. Flawless. kan. Ha. Jadi tengok live, ha. dia tak menipu. Dia tak ejej lighting Tutup lampu memang tak nampak pun cakap ni sebab gelap. Ha, tapi Allah Taala pilih gitu. Allah Taala jadikan kita tu no? mata tak sama. Tapi itulah kehebatannya. Itulah kelebihannya yang balik kadang-kadang cuba kita duduk tepi jalan kan kita tengok orang yang lalu lalang berdua-dua tu kenapa lah perempuan ni pilih lelaki ni buruk betul muka lelaki tu contohlah kan ya Allah kenapa pilih perempuan ni lakinya handsome macam Meran Aziz tapi ya Allah bini ya Allah akbar oh, kadang kadang macam tu kan tak sebab mata berbeza-beza haa tapi kadang janganlah risau tu sebab Nabi pesan dulu nak nikah tu kan tengok empat yang pertama tengok muka, tengok rupa tengok kecantikannya sebab apa tengok kecantikan? sebab nak hidup dengan dia bukannya sehari selama-lama nak duduk dengan dia kan? orang dulu-dulu tengok pun tak dapat kadang-kadang orang dulu-dululah sekarang dah siap mengorak, bawa balik kampung, tunjuk dengan mak ayah. Dulu mana ada? Tak ada. Tengok muka cantik. Kadang-kadang tak dapat tengok. Tengok pada jauh. Malam pertama baru dapat tinjau. Dah lah bersanding pun ada tirai. Tak nampak muka. Yang pengantin lelaki tinjau nampak tengkuk. Kan? Ya. Malam pertama bila dia buka muka tu zap ya Allah apa macam tu sangat muka kau ha tapi bahagia bahagia kan hari ni hari ni siap tunjuk dengan mak mak okey tak ni mak okey tak ni jangan tertipu tau dengan sebelum kahwin sebelum kahwin dengan selepas kahwin memang tak sama tak sama sebelum kahwin memang baik assalamualaikum pak cik Pak Cik sehat, ya Allah baiknya, ya Allah baiknya. Sedap betul air ni. Air basuh tangan. Habis minumnya. La ilaha illallah. Orang tak minum air tu nak. Tu air basuh tangan. Oh yo ke? Sedap. La ilaha illallah. Zohor dah masuk belum Pak Cik? Oh, ya Allah baiknya. Pukul 10 dah tanya Zohor masuk ke belum? Hmm, sebelum kawin, itu cerita sebelum kawin. Nah, ha, kan? Ha, keadaan ni eh, macam itulah. Sebelum kawin. Jadi tengok muka Nabi aja. Kalau tak lepas tengok muka, tengok pula keturunan dia, keturunan yang baik-baik. Dia punya ayah dia YDP PABG Contoh. Emaknya pengusi jiran wanita, Adik dia Bilal. Adik-beradik semua-semua kat masjid jawatan. Oh, uh, hebat betul. Contohlah. Keturunan yang baik-baik. Ini semua alim ulama keluarga dia ni. Contoh. Ha, tengok juga. Ha, jangan main belasah ya. Tengok muka ala-ala kacukan. Seronok benar. Dah kahwin baru tahu. Bapaknya bangla. Contoh. Bukan kata salah. Tapi kena tahu. Haa. Yang ketiga tengok dari segi harta. Harta. Bukan contoh perempuan tu kaya. Bukan kata sebab nak kikir harta dia. Jadi bila dia ada harta, jadi lelaki tu kurang sikit lah kot. Kesusahannya nak membela perempuan tu. Kalau lelaki tu kaya, mudah-mudahan ringan sikit lah kehidupan isteri tu. Ha, dan yang keempat tengok dari segi agama. Kalau nombor satu, nombor dua, nombor tiga tak ada pun tak apa sekurang-kurangnya agama tu nak kena ada. Sebab kadang-kadang dengan agama ketakwaannya kepada Allah, Allah Ta'ala murahkan rezeki. Allah Ta'ala kurniakan anak. Allah Ta'ala berikan kesenangan padanya. Ha. Kesenangan dan ketenangan. Ha. Kalau kita tengok Nabi kita, Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan tahap Nabi tubur umur hanya lebih kurang 63 tahun, Nabi sempat berperang lebih 80 kali berperang. Sibuk tak Nabi kita, sibuk lagi sibuk daripada ketua pengudur. Sampai berperang 80 kali lebih. Sempat pula menyebarkan dakwah hampir setiap hari dan sempat pula membina keluarga yang bahagia dengan tahap isteri baginda lebih daripada seorang paham mahu perempuan maknanya itu tidak mustahil ianya boleh dilakukan dengan sokongan anda angguk sikit angguk angguk ngeleng enggak tu lagi suruh angguk lagi ngeleng kan saya cuba itu saya cuba nak test market kan jadi makna kata nabi kita sempat juga membentuk keluarga bahagia kenapa? Ha tu sebab kena tengok balik nikah kenapa? Sebelum kita cerita Azam ni 2017 kita cerita dulu keluarga ni macam mana nak katakan nak bentuk keluarga bahagia? Basic nak kena betul. Maknanya asas nak kena betul. Yang pertama kena ingat bernikah sebab nak menemen, memenuhi tuntutan naluri manusia sebab manusia semua nak kahwin tak ada manusia yang tak nak kahwin dia paling tidak tengok perempuan meleleh meleleh lelaki tengok apa perempuan tengok lelaki rasa senyum macam itulah. Ya Allah handsome dia macam tu lah kan Ya Allah Fatah apa nama Fatah apa nama ha? Fatah apa Fatah Abdul apa Fatah apa? Fatah Amin tahu ya. Saja yang tadi tanya tu. Tengok Fatah Amin. Ya Allah muka dia macam Fatah Amin. Haa macam tu. Makna naluri. Kan? Ya Allah samsu debat. Agaknya, agaknya lah. Agaknya kan. Sebelum buat-buat kan, buat -buat sendiri lah kan. Ha, kan? Saya dekat dalam kapal terbang tadi pertama kali pramugari kenal saya. Oh, ha, wen. Ni ustaz ni masuk TV tu kan. Cik saya pun. Wah, kaedah, kaedah, kaedah. Jangan nampak sangat yang kita pun suka. Haa, like. ah, macam tu. Ya Allah boleh ambil gambar tak? Ada. Saya kata, sabar, sabar. Cik, kan? Ya. Saya dalam ramai-ramai orang Ajak ambil gambar tu. Saya tak tak terlupa dekat Mersing. Ada seorang pakcik tu terkesan ke hati saya sebab dia kata dengan saya Ustaz, kita selfie boleh? Pakcik tu, saya kata boleh dia tarik saya kat tepi dia keluar tapak tangan macam ni Ustaz, tengok tapak tangan, saya pun tengok lah saya simpan dalam hati Ustaz saya pun cia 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 betul ke dia cakap? dia kata apa? kalau ambil gambar pakai handphone sampai masa kena format Ustaz tapi kalau simpan dalam hati, kekal di situ. Selagi hayat di kandung badan. Oh, betul. Ini heboh. Dia ambil gambar, dia ambil gambar. Kan? Yang heran yang ajak saya ambil gambar, semua orang tua. Nak ambil gambar boleh. Boleh. Yang tak tahan dia boleh ambil gambar. Oh, dahsyat orang tua ni. Siap. Tunjuk tu. Wah, handal orang tua ni kan. Tak kisah. Ada seorang budak tu sekali, budak politeknik. Sansa debat eh. Wah, ada juga yang muda. Saya pun cakap, ya, ya Allah, mak saya minat betul. Mak dia yang minat. Ya, tak apalah kan. Ya, jadi satu untuk menentu tuntutan naluri. Yang kedua, untuk membentengkan akhlak kita. Daripada perkara-perkara yang tak elok. memang Betul. Dalam Islam mengajar kita, nikah adalah cara yang terbaik. Bukan macam ada setengah pahaman, setengah agama, tak apa. Berkenal-kenal dulu, bersama dulu, duduk sekali serumah. Dah ada anak, dua, tiga orang, orang tanya dia. Tak nak kahwin ke? Uh, masih memikirkan masrin sesuai. Kepala pula otak dia. Anak dah tiga. Belum sesuai lagi nak kahwin. Tak nak terburu-buru. Dia rasa hidup dia panjang lagi katnya. Nampak kan? Nah, tapi kita tak nak. Sebab kita nak memelihara akhlak tu. Ha ah, eh. itu ah, sebabnya. Masa akad nikah lagi dah kena tahu setting. Kita bukan bernikah di hadapan qadi, kita bernikah bernikah di hadapan Allah. Ha, ah, aku terima nikahnya. Oh, ah, sebutlah kan. Tu di hadapan Allah tu. Lafaz taklik itu baca di hadapan Allah. Ha, ah, kan. Jadi bila rasa Allah Taala ada perangai kita pun buatlah macam Allah Taala tu ada. Ya. Lepas tu malam pertama, ha, kena ingat setting daripada malam pertama kita hanyalah sepasang anak manusia bukan anak malaikat. Maknanya tak lari daripada buat salah dan silap. Itu malam pertama orang lelaki nak masuk bilik, saya pesan jangan gelojoh. Masuknya perempuan gantin perempuan tengah tunggu ke ujung katil sini. Budak ab apalah yang nak berlaku malam ni orang lelaki masuk dia buka pintu dia tutup keletam keletam engsel pintu orang kampung engsel bawah assalamualaikum oh bagi salam dulu yang perempuan waalaikumussalam berdebar tudu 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 jadi suami ni kena redakan salam dulu. ah ha? Salam. Dia pun salam. Cium tangan. Yang laki tu pegang tangan isteri dia kata, Abang nak beritahu yang abang ni hanyalah anak manusia. Bukannya anak malaikat. Tak lari daripada buat salah dan silap. Tolong jaga abang. Oh, nampak? Yang perempuan tu legol lah. Abang saya pun sama. Kita sama-samalah jaga. Heh. Oh, macam tu. Ini masuk tutup pintu gedegang. Buah. Ya perempuan tu matilah aku. Ma. Kan? Janganlah macam tu. Gelojoh banyaknya. Takut orang tu. Siap gelak macam jin dalam gua. Buah. Ya Allah matilah, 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 matilah. Mana nak lagi? Mana nak lagi? Ha, jangan macam tu kan ha betul tu kena ingat kemudian untuk menjaga kemaluan bukan jaga gitu-gitu kemaluan tu maknanya maruah diri jaga ha yang lelaki jangan suka sangat mengendong anak dara orang kulu kili kita kalau ada anak tegur kau selagi mana dia belum jadi isteri kau, jangan bawa naik motor kulikili -kulik bawa. Tak malunya jantan, cakapnya tu. Perempuan pun sama. Jaga anak kita. Jangan benarkan dia naik dengan lelaki bukan muhrim naik naik motor. Kesana ke sana kemari. Naik kereta ke sana kemari. Naik kereta tak apa. Naik kereta lagi bahaya. Boleh bergolek-golek, bergolek golek Balik malam berhenti. Manjang kereta rosak. Ayuh. Faham kereta rosak? Asal rosak Itu eh, tempat gelap. Asal rosak eh tempat gelap. Tempat gelap eh rosaklah lah kereta. Bahaya. Jaga. Ha, maruah ni kena jaga termasuk pakaian. Orang perempuan kan gemar sangat pakai. Yang anak-anak anak-anak dara sekarang ni. Baju punya ketat. La ilaha illallah. Sendat kalau sidai bajunya tu sama dengan baju adik dia saiznya tu bila pakai budak perempuan sekali saya nampak pakai baju ketat-ketat dekat dada tu ada manik-manik buat tulisan menyala-nyala tulisan tu kita yang lelaki ni lah baca apa dia tulis tu apa dia tulis bila dah dekat baru perasan apa tengok-tengok tak -tengok. ha, peranjat gitu Allah apa tak tengok dia menjeling oh, huh, bila dia menjeling dekat belakang pun ada tulisan kalau nak cakap la ilaha illallah berani tu budak ni siapa panggil dik mana kau dapat baju ni dekat pasar malam banyak mak kau tak marah ke mak pun ada satu tu mak kau pakai kat rumah untuk ayah kau kau pakai untuk siapa kalau pakai baju kan budak sekarang kat dada ni ada tulisan-tulisan saya sayang awak, saya sayang bapa saya. Kan awak kat mana? Awak kat mana? Dekat dada tu tulis kan. Tapi pakai macam tu pakai kat rumah tak apa. Orang perempuan pakai ketat-ketat kat rumah tak apa untuk suami. Kat luar untuk suami orang buat apa? Berbahaya kepada keselamatan negara. Kan? Orang perempuan standard pakaian kat rumah. Saya dah beritahu, jangan lagi pakai baju binatang. Baju kelawar. Baju binatang lah tu kembang, ya kan? Ni macam ni pakai kemain lawar. Puas pilih, ni nak pergi tak satu debat ni. Baju macam ni, tudung macam ni. Balik kan yang tengok. Baju kelawar, dia buka tudung kembang macam ni. Mula cari habitat dah. Hmm. Sampai, hmm. sampai kat ruang tamu, sampai kat dapur, hmm. sampai kat hall. Tu yang suami balik dah terbayang, berapa ekor kelawar hari ni. Tidak. Pakai baju ketat-ketat tadi bagus. Ikut pakai baju ikut bentuk badan. Walau berapa pun dah bentuknya. Faham? Lepas berdiri depan pintu macam ni suami naik motor telajak sampai ke parit salah rumah ni dia contoh ha, kan ha, manalah tahu Cuba cubalah kalau boleh kan kemudian menegakkan rumah tangga yang islami ha. nak selamat hidup rumah tangga ni yang pertama nak tak nak kena laksanakan adil Islam, cara hidup Islam, tak ada cara lain. Cari duit Islam. Awal pagi salat. Kan hmm. awal pagi dah salat dah. Itu sebabnya pagi-pagi tu -pagi kan jangan mendayu-dayu azan. Kan? Hmm. As-salatu khairum minan nau oh, tidur. Ada yang bila-bila lama dia panai. As-salatu khairun minan naum ha, Ada dia Lepas ni tegas As-salatu khairun minan naum Bangun, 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 ha, bangun Haa, macam tu kan Marah betul Bilal ni, bangun Haa, kan Haa Kena kejut daripada subuh Bayang paling hebat rasa dalam diri kita Sebagai seorang ayah dan sebagai seorang mak bila keluar daripada rumah seawal pagi bangun, keluar nak mencari rezeki dengan tahap hati kita tenang sebab pagi tadi dah subuh berjemaah. Tu tanggal ke apa? Eh, mana hilang mic tu? Eh, tak tidur diam ni ni. Nah, bangun pagi semain jemaah dah settle, hati kita tenang keluar daripada rumah. Ya Pagi kejut abang Abang subuh Bangunlah abang Abang subuh Kalau macam tu lah Cara kejut alamatnya dua-dua Tak subuh Yelah Susah sangat nak kejut Cara nak kejut Kejut seolah-olah rumah terbakar bangun bang api api mana mana api api neraka oh, macam tu cakap <tid <tid> <tid> kan cakap lembut-lembut tak -lembut, faham abang, abang bangun lah bang abang bangun abang tahu tak selimut abang tu dah buat dah, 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 dah jaji kulit babi suami dah sedap tidur babi babilah kejut bila kejut pagi kejut anak tu kadang silap kesilapan pertama subuh isteri kejut suami dengan keadaan isteri dah semayang dulu melepaskan nyawa dia je bang bangun bang kita subuh saya sama bangun bang saya dah bawa pisau ni saya tikam kan ha, bangun ui janganlah kasar kau pagi, pagi bangun subuh saya garang ni sebab saya sayang keluarga kita faham oh, yo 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 kejut anak Kadang-kadang tu silap juga. Anak kecil lagi. Anak kecil lah kena kejut. Biar semayangan kita. Kanak-kanak yang dah berumur 50 tahun lagi susah nak ajak. Jadi bila bangun, barulah pagi tu bertenaga. Masalahnya bapaknya pun. Masuk bilik air, kumo-kumo, ambil wuduk, terus jadi imam. Lemau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Alhamdulillah Allah. Makin padam lah lampu ni apa hal? Kau nyindir aku ya nak. Tak payahlah ta ta lampu tu. Ha ni akan lagi nampak muka saya tu. Allah bil amin. Lamau. Saya nak tanya. Ala ilaha illallah. Kau ni tu peranjat betul lah lampu ni kan ke memang dia setting macam tu bila kita masuk bilik air berkumur kita ambil wuduk kita semayang bila nak mandi agaknya cuba cakap bila nak mandi agaknya dalam kes yang macam tu biasanya dia mandi bila sebelum pergi kerja betul betul tak betul ke tidak Jawablah. Betul tak? Macam mana anak-anak tak ikut perangai kita? Tanya soalan betul tak? Buat muka koma. Tu anak kat dalam kelas pun macam tu. Poning kepala boleh cikgu? Murid-murid ada apa-apa soalan? Hmm. Faham cakap faham. Tak faham cakap tak faham. Jadi, bila kita ambil wudhu, kita solat, kemudian kita mandi sebelum pergi kerja, maknanya kita tidak berniat pun nak menjadikan subuh tu sebagai permulaan hari kita. Nah ya. Patut subuh tu permulaan hari. Lama. Alhamdulillah alamin. Al -amin. Al -amin. Sayap, ya. alamin Aman ayu. Betul sanyap ya. Anak-anak apa sal senyap ni? Tiba-tiba walad dia skip. Kan? Cuba masuk ke dalam bilik air tu, mandi, gosok gigi, mandi, segarkan badan, keluar solat sunat dua rakaat dulu. Kemudian jadi imam subuh. Istau sufu fakum lurus sarapak kansaf. Umar, oh, mandang suara ayahnya dalam rumah. Allahu Akbar Wah, Siap ada Eko tu dia buat sendiri Allahu Akbar Bar, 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 bar Dia sendiri buat Bukan ada speaker pun Bismillahirrahmanirrahim Im, im, im Sendiri Sendiri buat Kan Alhamdulillahirrabbilalamin Barulah isteri itu dalam hati Suamiku ha, Semangat Sampai ayat kan Bismillahirrahmanirrahim Inna Aktaina kalkaushar Yang anak dah agak dah Tak apalah yang penting jadi imam Kan, pimpin keluarga. Macam tu hidup kita. Kemudian makan sama-sama. Anak baca doa, long baca doa, long ayah huzur hari ni bergurau dengan anak tu. Nama baca doa, lepas tu tolong menolongnya, mengaji bersama, menyampaikan dakwah, bagi tazkirah sikit untuk anak-anak. Ya Allah. Itu pertama. Adidul Islam. Yang kedua kena ingat dalam pasangan rumah tangga selepas hadinul Islam nak selamat. Yang kedua ingat kita takkan kenal pasangan kita melainkan dah kahwin dengan dia. Dah kahwin baru tahu perangai dia macam mana. Sebelum kahwin memang semua cantik-cantik. Semua indah-indah. Pegang tangan ha, tak mau lepas. berpeluh peluh He, lap Ilap-lap-lap sambung Pergi okay, pasar malam, ya Allah wakbar. Minum sama-sama, you lah minum dulu, tanah. You lah minum. You, dia pun minum, okey lah. Dia tunjuk contoh, baru faham. Kan? Sebelum kahwin, kau lah kunci cintaku dia dalam hati muramlah ram. Kau lah segalanya rutsah kau sumber ilham kuman baik. Meletakkan kasih setinggi-tinggi kasih di puncak kasih Ziana Zin. Mata syurga, hidung syurga, mulut syurga. Pada syurga di wajah Munesh. Akhirnya, menaruh harapan Zaitun Sameon. Kau kekasih awal dan akhir Jamal Abdillah. Bila dah kahwin, baru tahu kentut kawan tu busuk ke tidak. Dulu nak kentut masuk bilik air, dah kahwin bersepah. Orang lelaki siap panggil, Mais ni, Mais ni, Mais ni. Dengar tak? Tak dengar. Sekarang kau dengar. Bap, kau ajar betul. Isteri pun sama, sampai bawa dulang depan suami. Bap, sorry. La ilaha illallah. Mulalah dia keliru ajai dan nurul di persimpangan dilema luka dilukai shima kasih yang disangkakan sampai ke penghujung nyawa era fazira rupa-rupanya sekadar di pinggiran Francisca Peters tak ubah ibarat teratai layu di tasik madu foziah Latif rajuk rahmat kalau rela ku pujuk spider tak apa Lalu ambil keputusan pergi tak kembali Rabbani. Sebelum pergi sempat dia hai hai bye bye Azlin. Ha, bila dah berpisah barulah tahu. Suami aku dulu marah-marah macam -marah, mana pun bawa balik lauk. Ha, kan dah berpisah pun tahu. Suami aku marah-marah macam mana pun bawa balik duit belanja. Ya suami pula, isteri aku marah macam mana pun tetap masak. Betul tak orang perempuan? Betul tak? Isteri aku dulu masak-masak macam mana pun tetap buat air kopi. Betul tak? Marah macam mana pun gosok baju, gosok seluar, suar dalam pun gosok. Tak mana side pun tak tahu. Suami tak sabar, cepat sikit. Pakai paling panas sekali. Ambil kau ambil pakai yang paling panas suara dalam tu gosok paling panas hmm. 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 nah ambil sarung langsung menung kenapa bang panas suam sampai ke petang nak cakap segan dia pun SMS aku mau pulang amok dia pun jawab terserahlah padamu era fazira seandainya masih ada cinta dayang Norfaiza. Dia pun baik balik. Bila dia baik balik, dia raikan cinta M. Nasir. Kerana sesungguhnya, di semua adalah soal hati era Fazira. Sebelum dan selepas. Cukup lah tu tajuk tu. Sebelum kahwin bukan main lagi. Nyanyi lagu Jamal. Kenangan manis kau dan aku takkan berkubur Duri ranjau dalam bercinta lumrah dunia Jamal Jamal Abdullah. Kamilah. Bila bergaduh, mulalah. Melepaskanmu. Bukan mudah bagiku untuk melalui semua ini. Ha, aku tahu lagu tu je. <laughs> kan? Kan? Sebelum kahwin lain, lepas kahwin lain. Kan? Dulu sebelum kahwin, macam mana tanya suami? Abang nak tanya, kalau saya jadi bulan, awak jadi apa? dia tangan. Kalau saya jadi bulan, awak jadi apa? Lelaki tu tak pasal-pasal jadi Jalaluddin Hasan. Well, <laughs> Kalau you jadi bulan, awak jadilah bintang. Tengok. Lepas kahwin cuba tanya balik soalan tu. Ni nak tanya sikit, cara tanya pun dah lain tau. Ni nak tanya sikit, kalau saya jadi bulan awak jadi apa? Ha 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 ha. Lepas 10 tahun tanya. Yang lelaki pula cepat terlupa. Ha, alamak, jadi apa, jadi apa, jadi apa, jadi apa. Kalau kau jadi bulan, aku tak ada jadi apa-apa. Bukan dulu abang kata nak jadi bintang ke? Kau pakai otak kau sikit. Kalau aku jadi bintang, kau nak makan apa? Dia kata macam tu pula. Macam tu pula bacanya. Sebab dah terlupa. Kan? Sebelum kahwin dengan selepas kahwin. Ha, eh? Kemudian, untuk apa meningkatkan ibadah kepada Allah beribadah banyak-banyak bila dah kahwin tak ada apa lagi dah nak kerja isteri pun dah ada anak pun dah ada ibadah banyak-banyak dan begitu juga untuk memperolehi keturunan yang soleh jadi makna dalam keluarga kita dapat keturunan yang soleh cara hidup Islam tu tadi rumah orang Islam ni ada tiga jenis sekarang ni dia nak tenang, rumahnya tu mesti besar, tak semestinya. Rumah jenis yang pertama, rumah panggung wayang gambar, TV besar, ada speaker. Biar dia boleh dengar, tengok cerita Korea tu kuat-kuat dan besar lubang hidung Korea tu. Fahamnde? Fahamnya? Ha, macam tu kan. Itu bukan punca ketenangan. Memekak-mekak, bumbang, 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 karaoke. Bukan punca ketenangan. Yang kedua, jenis rumah, hotel lima bintang. Perabot yang kemas, cantik, meja yang yang cantik. Bukan. Mal, walhal kita balik kampung, tak payah ada sofa, tak payah ada meja. Ruang tamu tu kosong, lapang, seronok duduk adik-adik ramai-ramai. Tenang, rasa si hati. Wahal balik si sekala raya duduk ramai-ramai satu bantal dua beradik tidur bersama dah lama tak jumpa tenang hati kita makna nak tunjuk perabot yang mewah hotel lima bintang tadi juga tidak menjamin ketenteraman dan yang ketiga dapur dia hotel bukan hotel restoran lima bintang peti ais tiga pintu orang pun boleh masuk dalam tu nak buat apa? Fikir makan terdaros, menterdarah. Makan aja fikir. Sampai busuk makanan tak bermakan kat dalam peti ais. Nak menunjukkan apa? Makanan pun bukan yang sebenarnya Makanan di dalam jiwa, sanubari dan hati. Tak lain tak bukan. Hanya dengan beribadah kepada Allah banyak-banyak keningan. Jadi untuk mendapatkan ketentraman, ketenangan dalam rumah tangga. Yang pertama, suami kena faham peranan suami. Apa peranan suami antaranya? Yang pertama, hendaklah menyadari bahawa istrinya itu adalah teman dan pembantu yang setia. Nabi dah pesan dalam khutbah ta'ahir Nabi. Ingatlah bahawa istri-istri kamu adalah pembantu dan teman yang setia. Memang betul? Ingat kenang kesusahan isteri kita. Betul tak orang perempuan? Maunya tak betul. Orang perempuan sakit bersalin ibarat 20 tulang rusuk dipatahkan serentak. Dengan tahap itu orang perempuan tak pernah berputus asa nak beranak lagi. Sakitnya bang, ya Allah sakitnya, anak pertama sakitnya bang. Eh kesian awak bang, lima anak dah lah, lima anak lagi tu. Dengan tahap sakit tu. Orang lelaki apa yang sakit dalam hidup dia? Bersunat. Berkhatan tu paling sakit. Itu pun tak ada siapa yang sanggup mengulangnya sekali lagi. Bercakap dengan anak bukan main lagi. Jangan risau long, tak sakit sunat ni, macam gigit semut aja. Alah, cuba ayah sekali lagi. Langsung diam. Kan, tak ada siapa berani dia. tu sebab kadang-kadang cuba cakap dengan isteri tu Bila tengok teman isteri bersalin, mesti kita akan cakap. Yang cukuplah. Tak payah beranak lagi. Tak sanggup abang tengok yang sakit macam ni. Abang, abang takkan seorang je anak kita. Sudah, abang kata. Bagi mak lain pula. Faham? itu maknanya suami sayangkan kita. Faham? Faham nak? Setuju nak? tak? Setuju tak? Tak. Tak lepas saya try dah tu. Kan? Cukuplah, bagilah mak lain pula, langsung tegak ni nampak. Ah, Perempuan ump ni garang betul. Kalau lelaki nak kahwin lain, setuju aja. Ni saya ajar. Sebab kita kalau lagi larang, lagi dia buat macam budak lah. Jangan usik, lagi dia pegang. Jangan usik. jangan usik. Betul lah, sakit hati kan. Jadi macam tu juga dengan suami kita. Abang nak kahwin. Jangan kahwin. Lagi dia kahwin. Cara dia paling senang. Suruh dia kahwin. Abang rasa abang nak kahwin lah. Ha, sekejap. Relax eh? Pergi ke dapur, ambil batu asah, ambil pisau. Abang agak-agak bila tu bang? Cuba abang cakap. Abang cakap je lah. Bila agaknya? Abang cakap je. Tak, tak, tak gurau tadi tu. Gurau. Tak jadi dia. Oh, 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 macam tu. Psikologi. Oh, psikologi. Kan? Aduh. Hai. Kan Nabi dah cakap. Orang perempuan nak masuk syurga senang. Dan satu hadis Nabi sebut empat cara. Solat lima waktu berpuasa di bulan Ramadan jaga maruah diri dan maruah suami dan yang keempat taat perintah suami dan kalau boleh buat empat-empat ni Nabi kata apa? masuklah ke dalam syurga mengikut mana-mana pintu mengikut pilihan hati kamu oh perempuan siap boleh pilih pintu mana nak masuk syurga tak nak ke masuk syurga? tak nak ke? kalau nak taat Kau memang payah taat Mulai saat ni taat perintah suami Apa juga kehendak dia Faham? Faham tak? Mulai setuju Setuju kehendak suami Boleh? Lepas pada ni Saya akan taat segala kehendak suami Setuju? Jawab Setuju tak? <San> Nak dengar? Setuju tak? Jawablah betul Setuju ke tidak? Setuju. Mulai. Saya ulang balik semula. Aku tak puas hati ni. Aku tak akan sambung macam masa kau tak jawab ni. Setuju kehendak suami. Mulai saat ni akan setuju. Segala kehendak suami. Setuju. Setuju. Jawablah. Setuju? Okey, belah ini dulu. Setuju tak? Oh, tak. Setuju tak? La ilah illallah. Setuju tak? Tak. Hmm. Okey. Saya betulkan. Setuju kehendak suami yang baik sahaja. Setuju? Wah, tu ramai. Setuju? Saya tanya orang lelaki. Kawin baik tak? Baik, bagus. Nah, itu je nak tanya. Okey. Alhamdulillah, selesai. <laughs> Kau ajar apa ceramah ni. Kan? Right? Kemudian begitu juga. Ha, mengajak keluarganya berbuat kebaikan. Orang oh, lelaki. Contohnya, ajar anak salat. Ajar anak kenal agama. Ajar anak berbuat kebajikan. Nampak orang tua melintas. Tolong. Nampak ada orang susah, bantu. Ajar keluarga kita macam tu. Nampak tabung, jangan senyum. Bagi sumbangan. Senyum hanya untuk manusia. Baru disebut senyum itu sedekah. Faham? Nampak tabung, senyum. Memang tabung tu tak balas balik. Faham? Masuk duit, tak boleh kacik, bosan. Itu sebab malam ni kita lancarkan tabung tabung dana pendidikan sekolah kebangsaan Tasik Gelugong. Ha, eh? Jadi kejap lagi anak-anak ni akan bawa tabung bergerak sumbang. Buat kebajikan banyak-banyak selagi mana sekolah ini menggunakan dana itu untuk tujuan pembangunan pembangunan pendidikan selagi mana orang pakai kita semua akan dapat pahala mudah-mudahan. Ha, tahu. Ha, jadi makna tu salah satu Ajar anak-anak kita buat kebajikan Macam Nabi sendiri Nabi Gemar bersedekah Nabi Gemar tolong orang Jadi kita pun ikut Nabi kita Nabi pernah pakai jubah Sahabat tanya Ya Rasulullah cantiknya baju kau Ya Rasulullah Nabi langsung masuk dalam Tukar bagi baju baru Baju kedua Nabi pakai cantik juga Orang minta lagi Ya Rasulullah cantik baju kau. Nabi masuk pakai baju ketiga. Bagi baju kedua. Sampai baju ketiga tu pun ada orang minta. Nabi masuk pakai baju keempat. Nabi bagi baju ketiga. Nabi kata tahan nanti dulu. Ini aja yang aku ada. Nabi kata. Sampai tahap tu Nabi tolong orang. Kita berkira-kira dengan harta dunia buat apa? Bagi aja. Kan? Ha. Kemudian seterusnya. Isteri pula. Memahami tanggungjawab dia sebagai seorang isteri. Apa dia mengutamakan berada di rumah orang perempuan walaupun bekerja bila dah habis kerja utama kalah masanya berada di rumah. Orang perempuan jawatan di rumah ni juga disebut sebagai CEO rumah tangga. Ha. Orang perempuan dia yang mahir bab rumah tangga. Orang lelaki ni tak mahir. Orang perempuan tak percaya bawa orang lelaki tu berdiri dekat dapur, buka mata Okey bang sekarang nak tanya garam kat mana? Uh problem tu. Tepung kat mana? Sayur kat mana? Ha kadang-kadang tercari-cari pinggan kat mana, cawan kat mana kadang-kadang. Sekarang semua bertutup bukan macam dulu. Dulu rak pinggan semua terdedah macam tu, nampak pinggan situ, cawan situ. Sekarang semua simpan dalam laci. Kan? Kabinet canggih-canggih. Ha tak jumpa. Seharian mencari. Rupa-rupanya pinggan besar dalam bilik tidur. Manalah tahu. Kan orang perempuan je yang mahir benda tu. Keutamaan dia berada di rumah untuk selesaikan masalah di rumah tu orang perempuan. Kalau dia jadi cikgu, kalau dia bekerja, tak ada masalah. Cuma balik tu terus balik rumah. Ha, kalau ada urusan, melainkan ada urusan yang apa? Contohnya, bang saya balik lambat sikit hari, kenapa saya beli barang dapur sekejap? Okey bang, okey. Okay. Minta izin suami. Ya. Yeah. Kemudian mengutamakan tugas-tugas di rumah. Nah, orang perempuan. Orang perempuan satu tugas yang paling dia penat sekali bukan menyapu. Bukan mengemas. Tapi melipat kain. Itu paling penat sekali orang perempuan. Sekarang nak membasuh dah tak ada masalah. Mesin basuh tekan. Tu siap kering semua. Dulu basuh satu hal perah sendiri lepas tu basuh nak perah pindah belah sini sekarang semua dah siap mudah dah sekarang ni cuma nak lipat pula payah berbakul-bakul baju suami bila dah nampak isteri macam tu cubalah ambil berat pergi kat belakang isteri tu duduk kat sofa tu isteri tengah orang perempuan dia takkan ajak suami dilipat kain sebab dia tahu format lipatan tak sama kan jadi dia kali pasti orang lelaki pergilah belakang isteri itu picit sa sa hala abang ah, abang kan penat ah, macam lah kan seronok tak rasanya kena picit oleh suami waktu tengah lipat kain seronok tak tapi jarang berlaku kan ah. ha ah? ah, takut terlajak bila picit-picit-picit, geram pula rasa masuk dalam bilik lah. Dah, dah, macam tu, salah tu. Kan? Lain pula ajatnya nanti kan? Ha. Begitu juga, seterusnya, tidak meninggalkan rumah melainkan perkara penting. Terutamanya, pergi jumpa jiran. Assalamualaikum. Pah bedah. Wah, pah bedah. Ni nak cerita sikit. Ya Allah, baru cerita sedapnya. Tak sangka betul. Oh, dia kata. Ha, berbual. Cerita benda-benda tak perlu. Jangan. Elakkan. Melainkan benda-benda penting. Kadang-kadang tu lah dia. Meninggalkan rumah. Minta izin suami tau. Baca khutbah widak Nabi tu. Ha. Tak boleh membenarkan orang yang bukan-bukan datang ke rumah kita. Melainkan dengan izin suami. Begitu juga kita nak keluar rumah kena minta izin suami. Minta izin suami. Ya. Assalamualaikum bang, bang boleh tak nak beli sayur kat depan rumah? Pergilah. Bang bang ada orang meniaga kat depan Tuhan hasil lemak boleh tak nak beli pergilah. Bang bang kau dengar sakat depan rumah tu pergilah jangan tanya. Sampai satu tahap kalau darurat tu keluarlah. Rumah dah terbakar. Apa hal tak nak keluar? Buah bomba tu ngelaknya keluar-keluar kak, keluar. Nanti dulu belum dapat izin dan gentung dengan bomba-bomba tu gentung. Sebab dia malah nak keluar, sebab tak dapat izin lagi. Itu darurat lain keluar. Eh. Kemudian menyenangkan saat dilihat suami. Ha. Maknanya suami tengok tu seronok. Tanya suami kita, "Abang, abang suka saya pakai baju apa kat rumah?" Kalau suami cakap, "Kau pakailah baju binatang tu, baru pakai, baju kelawar." Tanya suami kita. Abang suka saya pakai baju apa? Abang suka sangat kau pakai uniform kilang. Pakailah dengan uniform kilang tu macam ni duduk kat tu. No. Hu suka tu aku tengok Dia kata. Aku suka betul tengok kau pakai baju berzanji tu. Baju timar haban tu. Pakailah. Ha, kan? Abang suka saya pakai apa? Hmm, aku suka kau pakai kain pelekat eh kain parekat. pakai batik lepas tu baju biar terang-terang tanya suami kita orang lelaki tengok isteri dapat pahala dia empat benda yang tengok dapat pahala ni pertama tengok muka mak ayah dapat pahala tengok muka yang kedua tengok pasangan suami tengok isteri dapat pahala isteri tengok suami dapat pahala hmm kan istri tengah apa tengah lipat kain tengok suami tengah suami dah terlelap kat sofa tu yang istri tengok hai abang abang pak pala tu yang suami tengah baca surat khabar dia tinjau istri lipat kain kan istri tengah lipat kain ni betul ke rambut Eh, eh abang, abang tengok ke? Ha ah, ha, tengok engkau lah. Malulah, janganlah tertengok. Inilah perasan tu kan. Aku tengok engkau kenapa macam tu sangat rupa kau hari ni? Dia kata. <tuk> kan, tapi memandang, pandang wajah suami dengan wajah menggembirakan dapat pahala. Balik nanti buat, senyum. Suami pun macam ni tengok. Kau tengok aku ke? Tengok abang lah. Siapa lagi? Anak-anak semua masih ni. Kau salam mak kau. Rasa tak lama dah ni. Orang suruh senyum dia menyeringai-nyeringai. Masak untuk suami pun dapat pahala besar tau. Masak untuk suami. Kadang-kadang suami tu puas cakap lelok. Abang rasa lah. Abang rasa. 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 Tak adalah macam-macam. Macam-macam. Ha, nah, yalah macam nak makan, macam nak makan apa? Bubur. Ya Allah, bubur aja mintanya. Bubur, bubur. Dimarahnya suami tu sian. Pergi beli kat tingkat bawah tu. Dalam rumah flat. Turun kat lift tu. Uuu, sedih hati beli kat bawah tu. Naik lift tak macam mana-mana tersepit kepala kat lift. Som, langsung mati. Yang selamat bubur. Kau tu tahu lah nangis tu. Uh, oh, oh. Imam tanya, kenapa kau? Oh, tak sempat masak bubur. Suami meninggal tersebut tak mengambil bubur. Ha, tahu tak apa. Yang jadi mangsa, Imam Bilal dengan makmum. Tiga malam tahlil bubur hidang. Makmum sampai sakit perut. Imam, malam ni bubur juga ke? Nampak gaya macam tu lah. Dia teragak dekat arwah ni. Tapi hidup kau tak nak masak. Dah mati kau sibuk masak bubur kau orang. Untuk orang lain. Kan? Masak untuk suami. Ada pandangan cakap pahalanya seolah-olah macam mengerjakan haji dan umrah tau. Sekarang pergi umrah kan seramai-ramainya orang tau. Oh ramai kan? Pergi umrah sekarang ramai. Orang pergi umrah itu saya pesan, kalau sampai kat raudah tu jangan tamak. Orang kita ni kena tamak tau. Betul lah sujud tu ada yang kata panangan. apa pahalanya ibarat memetik buah-buahan di syurga. Di pantai sujud lama. Sujud lama bukannya banyak buah dapat. Dah sujud sudahlah bagi salam bagi orang lain pula. Di pantai sujud lama. Orang Arab tu besar dia tak sabar, di langkah orang Malaysia tu zam. Allahuakbar. Dah orang Malaysia ni bangun gelap ya pula. Ya Allah mana ni ya Allah. Gelapnya ya Allah gelapnya tak nampak kat mana aku ni ya Allah. Dalam kain orang Arab tu ya Allah. Ya Allah gelapnya gelapnya ya Allah gelapnya. Bau dah lain macam nak tu. Panang atas langsung menyerip. Ha, masak tu suami. Eh, dengan kira-kira pula. Yang ketiga, ada pandangan kata pahalanya ibarat sedekah seribu ekor kambing pada fakir miskin. Macam caranya? Dengar betul. Tu Mandi dengan suami. Saya nak tengok reaksi dulu. Mandi dengan suami, faham? Ada dekat satu felda tu saya ceramah. Tak daya tengoknya. Siapa suruh tengok? Mandi malam tutup lampu agak-agak aje. Cucu-cucu ni agak. Eh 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 mana pula ni tak ada eh eh tak ada. Buka lampu dah terbaring. <laughs> Mandi dengan suami tau bukan mandikan suami. Beza tu. Bang baring bang disiram kawan tu. Ha itu dah mati boleh lah buat macam tu. Okey. Ha. Jadi kemudian bila menyenangkan tu maknanya cantik-cantik. Ingat tak kisah macam mana isteri Nabi tu? Si Nabi. Kan, isteri Nabi tanya, Ya Rasulullah, siapakah perempuan yang pertama masuk syurga? Nabi tak sebut nama isteri Nabi. Nabi sebut seorang perempuan namanya Muti'ah. Heran Nabi. Apa isteri Nabi? Kenapa bukan aku, aku ni isteri Nabi? Dia pun pergi rumah Muti'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh aku masuk? Maafkan aku, aku tak boleh bagi kau masuk. Melainkan aku mendapatkan izin suami aku dulu. Nak nunjukkan isteri Nabi pun dia tak bagi masuk. Kena dapat izin suami dulu, Ha, kan? Walaupun ada ipar, bang adik abang datang bagilah dia masuk. Bang mak abang datang bagilah dia masuk. Bang, macam lah, selain pada bangla dengan Pakistan yang jual kapet tu kau bagilah dia masuk. Ha, contoh payah sangat kan. Tapi kalau suami dah bagi keizinan berpakej macam tu tak apa. Kan? nah ha, maknanya minta izin dulu. Lepas tu besok tu boleh datang dapat dia masuk. Ha, masuklah duduk. Duduk dia tengok isteri dia. Apa? Si buti, Ah ni masak. Bila dia masak, diikat rambut tu. Dengan kain. Dia tutup dengan kain, diikat. Ha. Sebab takut rambut jatuh dalam makanan. Kita macam mana? Macam mana kombang kodomo lion tu? Jatuhlah kembang ke dapur. Kau, kau. Suami keluar pergi ke dapur. Ya Allah, aku ingat lembaga manalah tadi. Ha, macam tu kan? Pak. Ha. tu bila dah masak, dia susun lauk-lauk tu. Kemudian dia letaknya kayu sebatang. Isteri Nabi tanya, kenapa kau letakkan kayu? Suami kau makan kayu ke? Bukan. Kalaulah masakan aku ni tak sedap, Inilah kayu dia akan gunakan untuk rotan aku. Ha nampak. Tapi jangan buat itu pelambangan maknanya suami boleh tegur masakan kita. Kalau letak kayu dah lama aku tunggu saat ni dia tu. Ha, nah jangan macam tu. Boleh tegur. Jadi kalau suami tegur yang okey okey dah masakan ni cuma masin sikit. Oh ya ke? Ha, yelah, nanti saya ajar. Sorry lah bang, hari ni penat sangat. Macam tu. Yang, yang ni masin sikit lah. Nak sedap masak sendiri. Ay. La ilaha illallah. Janganlah macam tu. Suami boleh tegur masakan kita. Biar dia tegur. Kan? Eh? Ha. Kadang isteri dah tak tahan dia siap tanya. Bang, ah, macam sedap tak? Bolehlah lima pinggan tambah kau boleh cakap bolehlah orang lelaki jangan kedekut pujian ya Allah sedapnya semenjak kita kahwin inilah yang paling sedap sekali melampau betul <laughs> paling tak cakap sedap Alhamdulillah suka abang dapat makan hari ini you sama rasa ni macam cakui tiaw telok basuh <laughs> contoh kan nak cakap dia eh Kemudian apa dia lagi? Seterusnya memelihara kehormatan diri ketika suami tiada. Melihara kehormatan diri, jaga pakaian kita, cara bercakap kita. Jangan sampai orang tahu benda-benda yang tak elok pasal kita sebab akan jatuh maruah suami kita juga. Itu kena ingat. Ha, eh? Kadang-kadang bercakap, cakap bercakap, orang dapat tahu, dia ni mulut-mulut bini kau jahat betul. Jatuh maruah suami. Jangan. Pakaian jaga kat rumah. Sidai kain jangan berkemban. Di bantainya berkemban. Sap sidai kain. Prap, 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 Sap je Lalu imam. Dia tegurnya imam tu. Uhara imam tu bawa motor. Ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Assalamualaikum imam. Tu, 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 Ya Allah kenapa? Sambil menggaru-garu. Kenapa imam? Tak daya. Uhara aku tengok kau berkemban macam ni. Ha, macam tu. Haan, pakaian jago elok-elok pelihara kehormatan diri dan kehormatan suami. Eh. Begitu juga tidak mengelak suami, menghindari suami, jangan. Tiga benda yang menyebabkan orang perempuan jatuh derhaka pada suami. Pertama, menghentakkan pintu sampai suami terperanjat derhaka. Bin. Sorry bang, sengaja confirm derhaka. Minta maaf abang, tak sengaja angin-angin. Ha, ah, yelah, tak apa. Tak apa ganjat, abang. Yang kedua, waktu suami tengah berehat, time tu lah nak mengemas rumah. Bang, boleh saya menyapu? Kejap lagi lah, abang baca suap khabar ni. Okey, pergi dapur. Masalahnya orang perempuan, kalau tanya kena jawab ya, tu tak tahan tu. Bang, boleh saya menyapu? Kejap lagi, habis bila nak nyapu? Baik, tak payah tanya. Kadang-kadang siap cakap tu. Time nak menyapu, tang tu lah baca surabah. Ba. Time baca surabah, tang tu lah kau nak nyapu. Sama dua-dua tu. Kan? Jangan tau. Yang ketiga, jangan membelakangkan suami di tempat tidur. Dah ke? Melainkan dah tidur. Dah lelap. Kan masa tu mengadap. Mengadap muka suami kita. Kan? Tapi kalau dah lelap, tertidur. Kita pusing. tu tak apa. Orang lelaki jangan tunggu pula time dia tidur, dia pusing. Ha, dah haka. Bukan macam tu. Kan? Hmm. Ha. Pakai tu muka tu biar dia rata. Ni bubur bedak sejuk, botai pek, botai botai bedak sejuk. Lepas tu rambut kembang. Tidur macam tu. Macam manalah suami tu nak tidur. Allah kau tolonglah pusing tak dapat aku tidur tengok muka kau ni ha, itu tak apa lawa-lawa lah pakai ini muka budak bertepek laki baru nak tidur lelap tak jaga lah Allah tak peranjat aku ingatkan lembaga manalah tidur sebelah aku ni kan ha? time datang malam ni semua lelawa pakai kenapa bila time tidur semua bersepah-sepah kenapa kena lawa-lawa eh Kemudian tidak meninggikan suara pada suami. Jangan tinggikan suara pada suami. Ada tu. Tiga minggu lepas dengar dalam Radio National. Kadar peneraan suami meningkat 20%. Isteri dera suami. Dia bukannya suami takut isteri. Isteri menakutkan. Cuba cakap elok-elok nak suruh suami jadi imam. Abang, abang, mailah sini abang kena jadi imam. Abang tak pandai. Tak pandai tak apa bang, nanti kita belajar sama-sama. Eh, <laughs> macam tu. Ini tak. Alah, sini. Sini. Dia panggil lah ila suami. Suami tu ket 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 ket. Jadi imam. Abang tak pandai. Tak pandai pakai telekong duduk belakang la ilah hak suami pakai telekong apa hal suami kau pakai telekong garang benar yang garang, sangat eh jangan tinggi suara pada suami abang ingat abang bagus sangat jangan lembut kadang-kadang orang perempuan ni dia cakap lembut tapi maksud dia tajam menikam aduh Abang pergi mana tadi bang? Abang pergi pekan sekejap. Oh ya ke? Abang bawa kereta mana? Abang bawa kereta tu lah kereta tu. Ha. Abang jangan lupa tau kereta tu nama siapa. Aduh. Bisanya. Ya. Ha. Kemudian perhatian terhadap rumah tangga. Orang perempuan tak ada masalah bab itu. Ha, memberi perhatian pada rumah tangga memang macam tu. Mendorong suami mencari rezeki yang halal. Bagi galakan pada suami kita walaupun pendapatannya biasa-biasa dan sederhana, bagi galakan alhamdulillah bang walaupun dapat sikit yang penting halal. Ha benda tu dapat pahala orang perempuan. Bagi galakan pada suami kita. Kadang hidup kita bukan senang sangat kan? Dengan rezeki yang halal itu yang penting anak-anak kita pun memperolehi sama kongsi dengan kita pendapatan yang halal mudah-mudahan dapat berkat. Nampak rezeki banyak tapi bukan rezeki yang halal. Bagi anak makan lepas tu kita tertanya-tanya kenapa anak kita tak pandai belajar. Kadang kita tanya-tanya kenapa rumah tangga aku ni bergaduh je hari-hari. Kadang -hari. kita tanya. Jadi sebenarnya tanya balik. Sumber rezeki pun nak kena tanya ada satu biskut yang tak boleh makan, ada satu coklat tak boleh makan, jangan bagi anak kita makan saya tak nak sebut kat sini kemudian, bila-bila masa saya sebut kat sini tak boleh tengah rakaman live, satu dunia tengok saya so, fahamkan saudara-saudara uh, kita daripada Amerika Syarikat pun sedang menonton ceramah di sini oh, cik okay, kan ha. memang ya yeah. kan? Yeah. ha, jadi jaga dan rezeki yang halal, cari rezeki yang halal, kan? Lagi satu cikgu. Ha eh, cikgu kadang, -kadang cikgu tu dah bagi tahu yang benar pasal anak kita. Anak kita degil, percayalah cakap cikgu ni. Cikgu mengadapnya waktu belajar tu hari-hari. Mak bapak tolonglah ambil tahu. Jangan biar aje lepas kat sekolah semuanya, jangan. Ini cikgu tak mengadu apa-apa dengan saya tau. Memang semua sekolah saya cakap macam ni kadang kita ingat hantar anak kau sekolah settle pada pandai lah nak bagi pandai tak boleh macam tu kena ambil tahu balik tanya hari ni belajar apa ada homework ke tidak cikgu ada pesan apa-apa tak -apa. kalau pasal yuran kau jangan sebut benda lain ada tak cakap dengan budak hari temu apa tiga penyuru apa tiga penyuru report card day tu kan faham ke tidak ni Hari report yang mak bapak jumpa dengan cikgu tu Kan Cikgu-cikgu tolonglah cakap perkara yang sebenar Jangan nak berlapik-lapik sangat ayat tu Mak bapak tanya Cikgu cuba cerita Anak saya kat sekolah macam mana Rajin ke apa ke Kadang-kadang cikgu ni gemar cover line Ehm um, dia ni okey sebenarnya cuma ialah kan muda main-main. Tapi kalau dia belajar insya-Allah boleh berjaya menyampah betul aku dengar. Cakap terus terang macam mana anak saya kat sekolah cakap budak ni hari-hari saya doa bilalah dia nak pindah sekolah. Aku tak tahan betul perangai budak ni. Betul, saya dah macam-macam budak saya ajar, tapi tak ada yang degil macam ni. Sini ikut siapa? Pak yang bapaknya ke maknya? Cakap. Oh, Itu marah betul. Tu. Jadi bila cakap budak ni degil, semua benda dikacau. Semua budak, barang budak diambil. Kursi budak dia tarik. Perempuan semua dia dalam kelas ni. Jadi bapak ni langsung pandang anak dia. Kapal. Yang anak dia, mana dia, mana dia, mana dia anak dia. Jadi anak tu barulah bila pergi sekolah, dia takut buat perangai Sebab nanti bila hari ni card tu, cikgu mesti akan cerita semua Ini dia dekat lain, cikgu tak cerita pun yang aku buat perangai kat sekolah Cikgu kan berani pun ha. Itu sebab bila anak buat perangai tiba-tiba, mak bapak tak percaya Dia ni baik sebenarnya Sekolah ni yang tak bagus. Dah sekolah pula tak bagus. Faham tak? Jangan percaya dengan anak sangat. Dekat sekolah lain perangai dia dengan kawan-kawan. Dekat rumah lain perangai dia. Macam penceramah lah. Atas pentas ceramah lain perangai. Dekat luar makan cakwe tiaw dua pinggan. Dua pinggan tadi bertambah makan. Cakwe tiaw jantan. Sebab ada telur. Betul lah kan? <laughs> Dua pinggan aku makan. Sedap betul tadi. Ui. Sampai sekarang kenyang. Kan? Alhamdulillah. Mana kata macam tu? Eh? Ambil tahu. Sebab saya nak bagi tips. Rumah tangga kita, yang pertama, Allah Ta'ala. Sandarkan ke Allah Ta'ala banyak-banyak. Ibadah kita, permintaan kita, doa banyak-banyak dengan Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, dalam rumah tangga, mesti berazam untuk saling bantu-membantu antara satu dengan yang lain. Suami jangan biar saja isteri. Jangan. Yang isteri pula bagi sokongan pada suami. Bantu. Anak-anak jangan dibiarkan. Tanya macam saya Salah satu cara bantu, tanya perkembangan akademik anak-anak. Tadi kat sekolah macam mana? Kat sekolah belajar apa? Susah ke tak? Apa yang tak faham? Cuba tanya. Walaupun kita tak boleh tolong dia, ada subjek yang kita tak faham nak ajar pun. Mungkin kita boleh fikirkan sesuatu, macam mana nak selesai masalah tu buat ke hantar dia pergi kelas tambahan ke, apa ke dan sebagainya. Okay. Yang ketiga, ambil tahu tentang ahli keluarga kita. Jangan biarkan. Isteri sakit, ambil tahu. Anak tak sihat, ambil tahu. Dia ni sakit apa? Cikukunya, H1N1, Sirik birit ha. demam yang terlampau, ha. kena tahu. Ambil tahu, jangan biarkan. Macam kes baru-baru ni yang di Johor, yang ada aksiden kan? Yang budak-budak tu kan? Kita kena ambil tahu. Kadang kita tak perasan, kan? Kita tak tahu. Kita ingat anak kita tidur, rupanya keluar. Tiba-tiba polis datang rumah, contohlah. Saya tak cakap, saya tak cakap ni yang berlaku, contoh. Polis datang, Assalamualaikum. Uh, cik, anak cik tadi accident meninggal dunia. Eh, ada di dalam bilik. Tengok dalam bilik, tak ada. Ha, yang mana? Kita kena ambil tahu. Yang keempat, banyakkan membawa elemen-elemen positif dalam rumah. Salah satu cara, dengar ceramah balik rumah kongsi dengan keluarga. Share, beritahu semua. Dan yang keempat, elakkan penglibatan dengan perkara-perkara yang tak baik. Dadah, arak, dan juga fitnah. Contohnya suami, bekerja di pejabat, ada kawan-kawan pejabat yang perempuan. Pergi makan dengan sahabat perempuan boleh. Beramai-ramai tak apa. Pergi berdua je. Kami tak buat apa-apa betul. Tapi boleh datang fitnah tak? Boleh. Itu boleh buat masalah pada keluarga. Kena ingat macam tu. Ha. Pergi yang buat contoh macam air lah. Minum air. Tiba-tiba saya pergi makan dekat restoran tu. Orang tu hidangkan air. Cawan tu ada tulis. Carlsberg contohnya. Bila dia tulis Carlsberg, betul cawan tu tak pernah digunakan untuk arak, hanya penaja saja Carlsberg. Tapi dicurah hari tu, orang nampak Samsul Debat minum air itu ada tulis Carlsberg, orang akan cakap, tengok Samsul Debat minum arak. Saya boleh helak tak? Boleh. Bang sini bang tukar cawan lain saya tak nak pakai cawan ni. Elakkan fitnah orang. Sebab kadang kita yang menyumbang kepada fitnah tu, kita biarkan lagi sedap orang bercakap. Itu sebabnya. Dalam keluarga nak kena jaga. Sebab benda-benda ni yang kadang-kadang bila bawa-bawa fitnah, kita dengar cakap orang pula lagi, habis. Ini zaman dia. Nak-nak pula tahun 2017. Dijangkakan 2017 ni, pelmacam, pelmacam fitnah akan sampai. Jangan risau. Sebab 2017 ni dikatakan akan berlaku satu jenis perayaan. Lebih kurang dalam bulan 6 ke atas akan ada satu perayaan yang sangat raya lah yang mana pada ketika itu pelbagai fitnah yang datang jaga-jaga itu jaga, sebabnya hati-hati jaga jangan sampai fitnah menguasai diri kita ha, itu dia ha, saya tak sebut pun raya apa kan saya tak sebut kan lu fikirlah sendiri ayat tu kan ha, jaga kita ni dalam ni bila tanya tentang azam, nah, kejap lagi saya beritahu. Saya habiskan dulu. Kemudiannya, memperdalam ilmu agama. Nah, ini seterusnya, sambungan yang tadi. Isteri, peranan isteri. Memperdalam ilmu agama supaya boleh bantu suami, boleh bantu anak, boleh bantu keluarga. Kan saya sebut tadi, ad-dinul Islam. Yang nak selamatkan diri kita dengan keluarga kita. Bukan benda-benda lain. Eh? Kemudian sikap saling terbuka dan jujur dalam rumah tangga. Saling terbuka. Eh, berbincang selalu. Kalau ada masalah, cakap. Jangan disimpan-simpan. Seterusnya juga, bertolak ansur satu dengan yang lain dan menghormati satu dengan yang lain. Walaupun anak kita kena hormat dia. Kan? Jangan main masuk je bilik anak. Walaupun tahu bilik itu kita punya ketuk tap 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 boleh mak nak masuk kejap mak kejap mak dia pun kemas rupanya dia tengah pakai seluar dalam tak pakai seluar lagi ada pakai seluar ah, mak ada apa jam ni mak saja nak tengok sihat ke tak ah macam tu kan cik cakap piknik aku kan ha nah, jadi makna kata dia hormat menghormati satu dengan yang lain kemudian komunikasi yang baik ahli keluarga ni eh? Komunikasi ini pun salah satu punca. Jadi berbalik pula kepada tajuk kita satu lagi iaitu azam 2017. Apakah azam yang paling baik? Di mana juga yang saya pergi, saya akan cerita azam yang paling baik tahun 2017 ni. Ada satu azam iaitu ingat mati. Tak ada dah azam yang paling baik. Azam yang paling baik adalah ingat mati. Orang yang ingat mati tentu-tentu elok perangai. InsyaAllah. Sebab dia ingat dia akan mati bila-bila masa. Orang yang ingat mati, Allah Ta'ala akan muliakan dia dengan tiga hal. Yang pertama, dia tidak akan melengah-lengahkan taubatnya. Sebab dia tahu dia akan mati bila-bila masa. Yang kedua, dia akan rajin beramal ibadah sebab dia tahu dia akan mati bila-bila masa. Dan yang ketiga, dia akan bersyukur dengan segala nikmat yang ada. Walaupun sekecil-kecil nikmat. Contohnya hari ini, kita boleh duduk dalam dewan ni tanpa risau, itu pun Pergi Israel, Palestin, Duduk dekat mana pun, tak ada yang tenang pada mereka. Duduk pada atas. Tiba-tiba boom, hancur tangan sana kaki sini. Kita tak ada, kena syukur. Syukur banyak-banyak. Ha. Syukurlah walaupun kereta kita kecil tetapi tak pernah meragam syukur. Biarlah kereta kita kecil, kecil kereta. Okey, syukur daripada kereta besar, kejap-kejap rosak kejap-kejap rosak, lagi pening kepala rumah kita kecil rumah orang tu besar, syukur bila time tak ada orang sunyinya sama betul tak? betul isteri kita besar syukur bila peluk lena Suami kita tak ensem syukur tutup lampu sama. Kita mengot rumah kita basah banyak sangat benda nak kemas syukur tu tanda kita ada rumah. Orang tu tidur bawah jambatan. Kita naik kapal terbang second class, dia tu bos besar duduk first class. Syukur sebab masa berlepas masa mendarat sama. Pintu keluar masuk pun sama. Belum pernah lagi. Kita akan mendarat sebentar lagi kepada penumpang-penumpang kelas kedua. Sila terjun sekarang. Tak pernah berlaku lagi. Walaupun duduk dekat ekor kapal terbang. Syukur sebab dekat dengan pramugari. Boleh minta kacang. Kita mengut banyak kain nak lipat. Syukur tu tandanya kita ada pakaian. Orang tu pakaian pun tak ada Kita mungut baju yang kita tempah hari tu dah tak muat Syukur tu tandanya cukup makan Kita mungut isteri kita membebel setiap hari Syukur sekurang-kurangnya dia ada di rumah Bukannya di tempat lain Dah kerjanya cikgu Balik rumah sambung mengajar Apa nak buat? Kita mengot suami kita tidur berdengkur. Syukur. Sekurang-kurangnya dia tidur di sebelah kita. Bukan sebelah orang lain. Orang perempuan kadang-kadang kecil hati suami tau. Abang tak boleh tidur lah. Tolonglah pusing belah sana. Pusing. Sedih pusing berdengkur ni satu nikmat tau yang mana Allah Ta'ala kurnia pada kurniakan pada orang lelaki orang lelaki senang tidur orang perempuan pun heran Ya Allah dah tidur letak kepala hilang terus Ya Allah dah tidur nak nak pula dia yang berhormat penat bukan sinilah YB tempat lain tidur lelap hilang terus Ya Allah tidur syukur kan yeah? Orang perempuan nak tidur payah macam-macam prosedur tonyoh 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 sental sini makan ubat lawa ngap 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 dah sebulan muka macam tu juga patu baru nak tidur terkebil-kebil terkebil macam terkebil, manalah nak tidur macam manalah nak tidur tiba-tiba bercahaya wajahnya bukannya sebab iman tengok empon pegasan sebab iman Lepas tu tutup telefon. Baru nak tidur, terdengar bunyi suami tidur. Berdengkur sambil mengunyah. Nyam, nyam, nyam. Ya Allah, apa hal pula makan apa orang tua ni? kadang kadang tu sambil mengasah gigi. Krik, krik, krik. Ila ilaha -il -il illallah. Tajam giginya ni kang ni. Kadang, kadang tu bunyi serombong kapal. Hau. Hau. Macam mana nak tidur? <San> Besok tu bini pun tanya, Bang, malam tadi berapa banyak pelabuhan singgah. Ada yang bunyi vibrate handphone. Itu <San> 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 ah, paling glamour tu. <San> yang lagi penat daripada tu, dia ada bunyi hujung tu. <San> Haa. <San> Anda yang bunyi bahasa Rusia hujung tu, Orang perempuan, dia kadang-kadang sampai tak boleh tidur. Dia duduk sebelah suami dia. Pernah kan? Tak boleh tidur sampai dia tengok suami dia. berapa yang kau tanggung ni bang? Uh, kadang sampai tercakik tu oh uh, lah tu Allah tak hidup, lagi, hidup lagi, hidup lagi kadang macam tu ada seorang makcik dekat rembau dia kata apa tau tak adalah masa lain yang paling dia teringat suami dia waktu tidurlah sebab bila malam tidur sunyi tak dengar dengkuran suami dia, barulah dia tahu yang suaminya dah tak ada. Hmm. Bayangkan suami tidur berdengkur, tak payah pasang alam di rumah. Pencuri baru selangkah, rap, ui, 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 ui. Keluar, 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 Orang ni belum tidur. Baru melangkah, Ram! ui, ui, bercakap lagi. Tak jadi pencuri itu mumpak. Kan? Ha, tu dia. Eh? Jadi, orang kalau ingat mati tu azam terbaik. Kalau dia ingat mati, dia mesti nak baik dengan semua orang. Tak, tak? Dia takkan marah bini dia. Sebab dia bayang tengah marah, mati. Macam? Sampai Allah mati. Macam? lembut-lembut dengan isteri. Ada seorang lelaki tu kau main garang dengan suami dengan isteri dia. Mana air? Eh? Bini dia menggigil -ing gigil bawa air. Eh. Gitu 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 gitu. gitu. Apa salah tinggal separuh? Tinggal separuh air. Eh. Apa salah? Tumpah abang. Tumpah, tumpah. Itu pun tak boleh nak harap. Hei, geram aku. Hmm, dah. Buat, buat ke dapur. Saya nak menggayakan. Baru faham. Sekali itu dia demam. Aku demam ni. Siap cepat. Bini duk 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 semua Siap juga, Kenapa? Pergi klinik. Ikut lagi klinik. Sampai klinik doktor cek darah tinggi okey. Jantung okey. Tarik nafas semua okey. Perparu macam okey. Tak apa pakcik. Pakcik ambil bekas ni. Pakcik pergi kencing dulu bagi saya balik. Dia masuk dalam bilik air. Bini tunggu kat luar. Dia kencing. Lepas dia kencing. Dia keluar terasa nak buang air besar. Dia suruh bini dia pegang kencing dia Pegang kencing dia Dia mau masuk dalam bilai. air Bini dia menggigil-gigil Menggigil-gigil dia pegang kencing tu, Sudahnya habis kencing tu. Apa dia buat? Dia tukar dengan kencing dia Dia tukar dengan kencing dia Penuh Dia letak Dia takut jom tumpah dia letak Suami pun tengok Apa penuh ni? Tadi macam itulah bang Pergi jumpa doktor Menggeleng doktor tu Pakcik besok pakcik kena datang balik Pakcik kena buatkan Kenapa pula? Pakcik ngandung tu Ah, ha! tak pasal-pasal mengandung suami ni. Balik tu menung halah halah halah, Kenapa bang? Kenapa bang? halah, patutlah rasa bergerak-gerak dalam perut ni tu. Abang ngandung, tak adalah bang sebenarnya kunci itu tu kencing saya. Ha ah, bini dia cakap baru tahu. Jangan ganggar. Kan? Kat rumah ni kena mesra-mesra, bergurau senda. Oh, Bergurau sana ke rumah macam Nabi dengan isteri Nabi main kerja-kerja dalam rumah. Balik nanti buat. Main kerja-kerja dalam rumah. Kan? Bagus apa? Kan? Jangan kat luar rumah. Kan jiran nampak. Apa hal pula lah pengurusi alumni ni? bekerja kerja sampai macam tu contoh lah kan? Ha. Betul lah. Main kerja-kerja. Dah tua-tua lagi bagus. bekerja kerja dalam rumah. Lepas tiga bulan, ngandung. Mana tahu dah bergurau macam tu sangat kan? Iya, betul. Bergurau, main. Dekat rumah bergurau ni senang. Main teka-teki pun boleh. Ni Abah nak tanya. Dalam banyak-banyak air, air apa paling berani? Air terjun. Hmm, payah sangat jawabnya. Dalam banyak-banyak motor, kenapa nama motosikal tu Yamaha? Sebab dia mahal? Salah. Sebab dia pada Jepun. Kalau pada Malaysia, tak tahu nama dia Yamahmud ke apa, tak tahu. Dalam banyak-banyak lampu, lampu apa kalau pecahkan keluar orangnya? Ada jawab lampu Aladin. Ada jawab lampu ajaib salah, jawapannya lampu rumah jiran sebelah. Cu kau pecahkan mesti dia keluar kau pahal dengan ha tu. Apa benda masuk tiga segi keluar gulung-gulung? Suara dalam. Itu pun tak tahu. Budak-budak semua tahu jawapan tu. Kita tak tahu. Dalam banyak-banyak tikus, tikus apa dua kaki? Mickey Mouse Ataupun Stuart Little Dalam banyak-banyak itik Itik apa dua kaki hmm, Dah Donald Duck jawab Itik memang dua kaki hmm, Langsung terlupa Macam mana cara orang bisu Minta rokok Macam mana Ha betul Ada seorang Betul Daripada tadi baru dapat satu betul. Macam mana cara orang buta minta gaji? Macam mana? Macam mana? La ilaha illallah. Salah. Cakap ajalah. Dia bukannya bisu. Dia buta. Hei, Apa salah macam ni? Allahuakbar. Ada seekor buaya bunting besar makan orang. Seorang tu ready dengan senapang. Tiba-tiba keluar buaya bunting besar tu, dah tembak tepat kat perut dia. Mana mati dulu? Maknya mati dulu ke kan, anak mati dulu? Anak. Sebab? Sebab kat perut. Salah. Siapa jawab mak? Sebab badan dia pun salah. Sebab? buaya tak pernah buting buaya bertelur dah lah merangkak buaya tu kau pernah tengok buaya tu macam ni mana ada soalan teka-teki tadi bukan teka-teki sangat dia macam mengacau fokus kita terganggu dengan soalan yang sebelumnya nampak ha, boleh praktikan soalan teka-teki tu eh jadi maknanya bila sebut balik semula tentang azam ingat mati, kalau kita ingat mati politik tentu okey. Sebab kita tak bergaduh dah. Kita fikir bila-bila masa boleh mati. Dan bila mati apa yang kita nak tinggalkan untuk rakyat kita? Apa kita nak tinggalkan untuk negara kita? Satu. Yang kedua, kalaulah kita ingat mati, ekonomi pun okey. Kita takkan menipu dalam berniaga. Hari ini orang menipu berniaga bukannya berniaga nasi lemak. Bukan berniaga cakap Orang menipu, berniaga travel, pergi umrah pun orang sanggup tipu. Orang kumpul duit punya susah nak pergi haji, nak pergi umrah. Sampai masa bayar tiga ribu, ditipu orang macam tu. Je. Sebab orang tak ingat mati. Sabar? Tetapi kalau kita lah jadi orang yang terkena, redha. Sabar sebab mungkin Allah Ta'ala nak bagi yang lebih baik. Sabar. Jangan amungut. Orang tu dia datang kali Allah sebagai ujian untuk kita. Kita ditipu oleh orang tu supaya kita takkan tertipu lagi. Kalau dengar lepas ni Samsul Debat Travel jangan caya ha, eh? gosip-gosip liar ni jangan dengar. Termasuklah Samsul Debat. Tak ada kaitan dengan Aida Jebat. Faham? Padahlah. <tuh> eh, yang kedua tu tadi. Yang ketiga Kalaulah kita ingat mati, sosial tentu okey. Kita baik dengan semua. Uh, kita tak ada nak gaduh-gaduh. Kita akan rapat macam ni. Alhamdulillah. Malam ni ramai datang. Sebab kita fikirkan, kita tak tahu ada peluang lain ke tidak. Inilah malam ada peluang. Jangan risau. Lepas ni kita bergambar tak ada hal. Gambar pagak RM5, gambar baring RM10. <laughs> Tak adalah. Alhamdulillah, saya pun seronok. Saya selalu datang Penang ni, insyaAllah. Kalau jumpa saya kat Penang, tegur tau. Kau, Ustaz, ingat tak saya dulu ala dekat sekolah kebangsaan gelugok tu? Haa, macam tu. Oh, kadang-kadang orang jumpa saya, dia kata, kenal tak siapa? Kenal tak siapa? Siapa pula lah dia ni? Kang, cakapkan kecik hati. Ha, kenal. Lepas tu nak cari clue tau. Sekarang kat mana sekarang? Nak tahu dia orang mana? Sekarang kat mana sekarang? Kat situ juga. Ha, sampai sudah lah aku tak tahu. Ha, kan? Ha, eh? ha, jadi, itu dia. Dalam kehidupan kita, ingat mati senang. Sebab apa? Kita ni kena ingat. Anak-anak kita, kita. Boleh mati bila bila masa. Dan Nabi sebut apa? Orang yang paling bijak adalah orang yang ingat mati dan bersedia dengan kematiannya. Orang yang ingat mati dan bersedia dengan kematiannya. Kita kadang-kadang bekerja mengumpul duit seolah-olah macam tak mati-mati rasanya. Itu sebab cuba hidup dalam serba sederhana. Kalau hidup serba sederhana walaupun kita punya segala-galanya insya Allah Kita takkan jauh daripada Allah. Keluarga kita pun takkan jauh daripada Allah. Mak kita dulu ingat tak? Hidup susah tapi kita jadi orang. Sebab apa? Sebab kita tak jauh dari Allah. InsyaAllah mak kita ajar kita. Allah Ta'ala uji kita. Uji muda dengan tua. Uji sehat dengan sakit. Uji lapang dengan sempit. Uji hidup dengan mati. Uji kaya dengan... Bukan dengan miskin. Allah Ta'ala uji kaya dengan kecukupan. Ada orang kaya tapi tak cukup-cukup. Tapi mak kita dulu ajar kita walaupun sikit tapi cukup. Cari rezeki yang halal, Nabi kata, kena sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Jaga. Jaga keluarga kita. Bukan bermewah-mewahan tu tiket untuk bahagia, tak ada. Tapi ketenangan dalam rumah tangga ni sandarkan. Minta dengan Allah Ta'ala banyak-banyak. Ingat lima yang saya sebut tadi. Sandarkan kepada Allah minta banyak-banyak dengan Allah mudah-mudahan hidup kita ni diberkati bersyukur dengan apa yang kita ada jangan kita minta lebih apa yang Allah Ta'ala bagi kita terima, redha dengan apa juga Allah Ta'ala berikan kepada kita kadang, kadang bila terlampau minta banyak akhirnya kita kecewa dan bila kita kecewa kita terlupa sasaran sebenar kita hidup atas muka bumi Manusia yang mati cuba tengok tu. Yang suami isteri yang naik kereta kena himpap dekat tiang. Dia pun tak sangka tu hari terakhir dia. Anak-anak pun tak sangka itulah hari terakhir dia tengok mak ayah dia. Ada orang lelaki pergi dekat kedai warung kopi minum air lelap dia. Meninggal. Tengok badminton Lee Chong Wei smash tak masuk. Meninggal dekat sofa. Lee Chong Wei kaya. Dia mati. Tak sangka. Tengah semayang boleh mati. Tengah dengar ceramah boleh mati. Allah mati. Cuba tengok dekat YouTube tu. Ada macam-macam sudden death. Cuba tengok dalam YouTube. Orang tu tengah bagi khutbah mati. Orang tu tengah bercakap baca berita buat mati. Allah Taala nak tarik nyawa kita tak kira masa. Itu sebabnya seorang pernah tanya dengan Ibrahim Adham, kalau aku nak buat maksiat boleh? Boleh. Kalau kau boleh jawab lima soalan ni, kau buatlah maksiat. Apa dia soalan dia? Yang pertama, dia kata, kau tak silap saya lah, saya nak ingat balik ni. Yang pertama, apa soalan dia? Nak ingat balik. Ha, yang pertama, kau jangan hidup di atas muka bumi Allah, dia kata. Kalau kau boleh jawab soalan tu, pergilah. Mana pula? Kan? Semua pun kebimbingan Allah. Oh kebetulan ada satu tanah baru buka kat Penang. Tak tahu siapa punya. Itu pun Allah Ta'ala punya. Yang kedua, jangan makan rezeki yang Allah Ta'ala bagi. Makan rezeki lain. Mana pula? Mana datangnya? Kan? Yang ketiga, kau cari tempat yang mana Allah Ta'ala tak nampak. Mana pula semua Allah Ta'ala nampak. Yang keempat. Tak kala malaikat maut datang kau tangguhkan. Wahai manusia aku nak cabut nyawa kau. Macam ni lah. Aku sibuk ni kau datang minggu depan. Kalau boleh buat, buatlah. Tak boleh. Dan yang kelima. Tak kala kau nak dimasukkan ke dalam neraka. Kau tangguhkan. Wahai malaikat nanti dulu bagi aku hidup dulu aku nak beribadah dulu kemudian baru kau tentukan aku masuk neraka ke masuk syurga tak boleh jadi dalam hidup kita ni buatlah kebaikan amal kebajikan banyak-banyak mudah-mudahan Allah Ta'ala membantu kita kerana sesungguhnya kalau sesiapa yang meletakkan kebahagiaannya di dalam dunia ini bersandarkan kepada nikmat dunia maka dia tertipu aku kalau dapat duit 50 ribu senang hati aku tak senang belum tahu lagi Aku dapat kahwin dengan dia selesai. Hati aku dah tak ada nak kejar apa dah. Tak ada lagi macam-macam kita nak kejar. Aku dapat anak perempuan dah. Aku tak ada fikir nak beranak lagi dah. Belum tahu lagi. Ah ha, kan contohlah kan. Macam-macam kita sandarkan kepada benda yang nafsu semata-mata. Tak. Tapi satu benda yang paling hebat dalam jiwa kita tak kala kita boleh membuat penyerahan kepada Allah secara mutlak. Serahlah pada Allah. Macam mana anak berapa orang, target lima orang cukup. Serah pada Allah sajalah. Kalau Allah taklah takdirkan anak saya dua belah orang, dua belah lah. Kalau dua puluh, dua puluh lah. Ha, kan? Kau mesti nak kahwin satu lagi kan? Serah pada Allah. Macam tu, orang perempuan marah lah tu kalau jawab macam tu. Kan? Eh, jadi serahlah kepada Allah, mudah-mudahan kita berbahagia di dunia dan di akhirat. Jadi rasanya cukuplah setakat itu. Ada yang tidur tak? Tak ada, Alhamdulillah. Eh, saya minta maaf banyak kalau ada tersilap kata, terkasar bahasa. Sesungguhnya yang baik itu datang kepada Allah SWT. Mereka kurang ketumpu punca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.